melintas tanpa berfikir, ibarat seekor ayam. Ayam tidak mengerti bahaya kenderaan. Ayam tak tahu dah kena langgar baru pemandu nampak. Jangan jadi seperti ayam. Amalkan cara yang selamat. Lihat kanan, lihat kiri, lihat kanan. Lintaslah dengan selamat. When you cross without thinking, you are just like a chicken. A chicken doesn't know how dangerous vehicles can be. A chicken doesn't know that drivers can't see him until they hit him. Don't be a chicken. Be safe. Look right, look left, look right. Cross safely.